Alhamdulillahirrabbilalamin Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Bersyukur pada Allah subhanahu wa ta'ala Saudara dan saudara Tuan-tuan dan perempuan Jadi kasih Allah subhanahu wa ta'ala Pada malam ni kita telah sampai ke Ramadan yang ke-9 Alhamdulillah kita akan masuk bersama-sama InsyaAllah untuk menceritakan sebuah sedikit Sinapsis yang ada di dalam juzuk yang kesembilan daripada al-Quran al-Karim yang selalu kita baca yang kita mula baca yang kita akan baca pada malam ni ataupun esok hari insya-Allah. Jadi dalam juzuk yang kesembilan insya-Allah kita akan buat sedikit sinopsis. Dalam juzuk yang kesembilan ini kita akan dapati ada dua surah iaitu yang pertamanya surah Al-Araf dan yang keduanya kita akan baca surah Al-Anfal. Jadi sebahagian daripada juzuk ini adalah daripada surah Al-Araf dan yang keduanya daripada surah al-anfal. Kedua-dua surah ni adalah agak berbeza dari segi uh, turunnya. iaitu yang pertamanya surah al-a'raf. Surah al-a'raf ni adalah surah makkiyah. Surah yang turun di Mekah al-Mukarramah. Jadi dia agak berbeza daripada surah uh, madaniyah iaitu seperti surah Al anfal yang kita nak baca pada malam ni yang kita akan ada yang kita dapati pada juzuk yang ke-9. Jadi apa perbezaan besarnya? Perbezaan besarnya adalah semasa Nabi SAW alaihi wasallam berada di Mekah, ialah Nabi SAW alaihi wasallam dalam keadaan uh, diburu, dalam keadaan susah, dalam keadaan tidak memerintah, tidak berkuasa dan sebagainya. Jadi kemudian apabila sampai ke Madinah, maka keadaan berbeza 180 darjah, iaitu Nabi SAW alaihi wasallam terus diberi jawatan terus diberi kuasa terus diberi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita akan tengok Nabi SAW menjadi ketua di Madinah Al Munawwarah. Jadi sekarang ini keadaan dua berbeza. Surah Al Araf penekanannya oleh kerana dia di Makkah dan biasanya surah-surah yang turun di Makkah ni biasanya adalah menceritakan tentang peristiwa-peristiwa nabi-nabi terdahulu dan kemudian ceritakan apakah yang hadapi yang dihadapi oleh nabi-nabi terdahulu daripada kaum-kaum mereka. Jadi kita akan dapati banyaklah kisah-kisah Nabi Syuaib, kisah Nabi Hud, kisah Nabi Adam, kisah Nabi dan lain-lain. Memang kisah Nabi Adam kita akan jumpa juga sedikit ada disebutkan dalam surah Al-Baqarah, surah Madani, tetapi penceritaan Allah Subhanahu Wa Taala kisah Nabi Adam di dalam surah Al-Baqarah adalah berbeza daripada kisah Nabi Adam, cerita tentang Nabi Adam yang diceritakan dalam surah-surah Makkiyah. Di dalam surah ini, surah ini kita akan dapati yang pertama sekali ialah di hujung eh, kita dah sampai kepada hujung sebenarnya surah Al-A'raf ni kita akan dapati ada beberapa perkara ada beberapa perkara iaitu yang paling panjang sekali uh, di dalam yuzuk yang ke-9 ini daripada surah Al-A'raf ialah Allah Taala menceritakan tentang kisah Bani Israel eh. kisah Bani Israel jadi Bani Israel ini, Bani Israel dan juga Nabi Musa AS kita tengok kisah Nabi Musa ni ada tiga part yang besar lah iaitu yang pertamanya kisah sebelum daripada uh, Nabi Musa ini uh, diutuskan untuk mendapat diutuskan kepada uh, Firaun iaitu ketika dia lari ketika dia dilahirkan dan kemudian dia lari daripada negeri Mesir kemudian tinggal bersama-sama dengan uh, di di Kanaan. Itu yang pertama, itu yang pertama ya. Kemudian yang keduanya ialah kisah Nabi Musa ini selepas daripada berada di sana uh, 10 tahun kemudian dia pun berpindah balik ke negeri Mesir. Pada ketika itulah Nabi Musa mendapat wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala supaya pergi kepada Firaun dan kemudian berdakwah kepada Fir'aun menceritakan kepada Fir'aun dan meminta daripada Fir'aun bahawa dia akan bawa keluar Bani Israel daripada negeri Mesir untuk kembali semula ke Palestin untuk melawan orang-orang yang jahat yang berada di Palestin. jadi itu adalah ayat yang kedua ayat yang ketiga ialah cerita Nabi Musa selepas daripada Nabi Musa wafat apa yang berlaku kepada umat-umat itu jadi sekarang ni kita ada tiga sebenarnya tiga iaitu part yang pertama daripada Nabi Musa yang kedua daripada Nabi Musa berjumpa dengan Fir'aun dan yang ketiganya Nabi Musa menghadapi kaumnya sendiri iaitu Bani Israel. Cerita dalam surah Al-A'raf ni yang kita baca, yang kita tengok ialah dia part yang kedua dan juga yang ketiga iaitu part ketika Nabi Musa berjumpa dengan Firaun, menghadapi Firaun dan kemudian part yang ketiga iaitu Nabi Musa keluar daripada negeri Mesir membawa Bani Israel keluar daripada negeri Mesir dan kemudian mereka ini apa ni bermukim di Sinai dalam perjalanan mereka menuju ke Palestin. Jadi kita akan tengok surah ini dalam surah Al-Araf ini, di akhir surah Al-Araf dalam juzuk yang ke-9 ini kita akan tengoklah di antara ayat yang terpanjang menceritakan tentang Nabi Musa dan juga Bani Israel bermula daripada part yang kedua sehingga part yang ketiga. Of course banyak cerita Bani Israel ini dalam surah-surah yang lain, dalam surah Al-Baqarah, dalam surah Al-Imran dan surah banyak cerita tentang Bani Israel. Jadi kenapa Ha, kenapa asbab min asbab bizalika sebagaimana kata ulama adalah la ta'alluqha bil yahud wa makrihim kerana nabi kita sallallahu alaihi wasallam ini menghadapi akan menghadapi Bani Israel yang berada di Madinah pada ketika itu nanti ketika nanti kan ha, jadi Allah Subhanahu wa taala menceritakan siap-siap ha, apabila sampai ke Madinah nanti akan jumpa Bani Israel ni perangai dia macam ni macam ni perangai dia macam ni macam macam jadi uh, ada tasyabbuh dipanggil persamaan yang sangat-sangat ketara di antara uh, Bani Israel yang dihadapi oleh Nabi nanti di Madinah dengan orang-orang Yahudi yang dihadapi yang apa ni yang dihadapi oleh Nabi Musa alaihi salam. perkara yang pertama. Kemudian yang kedua ialah Allah Subhanahu taala menceritakan beberapa perangai Bani Israel antaranya adalah antaranya mereka ini tidak mahu menegur di antara satu sama lain. Mereka ni tidak mahu menegur. Ertinya uh, kalau mereka ni tengok kesalahan Aa, yang berlaku sama mereka mereka akan berkata sebagaimana yang diceritakan oleh Allah Subhanahuwataala dalam surah Al-Araf ni iaitu ayat 164 dia kata wa iz qalat ummatun minhum limata'izuna qauman Allahu muhlikuhum mereka kata Allah Taala nak binasakan mereka biarlah Allah Taala binasakan mereka kenapa kita sibuk-sibuk nak nasihatkan mereka lagi tengok kan mana cara uh, Bani Israel ni berfikir Kemudian lagi dalam ayat ini dalam soalan araf ni di hujung-hujung soalan araf sebenarnya banyak perkara-perkara yang menarik ketika Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan tentang Nabi Musa dan juga Firaun. Allah Taala selingan-selingankan dengan beberapa perkara yang mana menjadi pengajaranlah kepada kita. di antaranya lagi ialah Allah Subhanahu Wa Taala sebut eh iaitu ayat 175. kita saya sangat-sangat berminatlah dengan ayat ni. Berminatkan apa? Kerana dia banyak uh, mengenai kita semualah iaitu Allah Subhanahu Taala sebutkan dalam ayat 175 ayat 175 surah al-a'raf Allah Taala Allah Subhanahu Taala berkata wa tilu alaihim naba allazi atayna ataynahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu syaitan minal ghawin iaitu Allah Taala ceritakan orang-orang yang mana uh, apabila mereka ini dah diberikan ayat-ayat Allah iaitu seperti Bani Israel lah seperti orang Yahudi lah dah dapat dah kitab tetapi lepas tu mereka lari mereka tinggalkan jadi sama ah ha, hampir sama dengan kita orang Islam yang pada hari ini dapat Quran dapat wahyu daripada Allah Subhanahuwataala bukan kita dapat wahyulah tapi kita dapat Quran yang bukan wahyu daripada Allah Subhanahuwataala tapi tiba-tiba kita tinggalkan Al-Quran jadi apa akan jadi Allah Taala perumpamakan di sini adalah dia kata syaitan terus akan mengejar orang tersebut dan kemudian Allah Subhanahuwataala kata dia nak angkatkan kita dengan Al-Quran ni tetapi oleh kerana kita ni enggan maka akhirnya apa yang jadi adalah maka kita ni akan jatuh ke bumi kembali jadi kita seperti menjadi seperti anjing jadi Allah SWT buat perumpamaan lah dalam ayat ini yang sangat-sangat kita rasa sangat hina lah iaitu Allah Taala kata fama saluhu kama salil kalb fama kama salil perumpamaan mereka ada sama seperti anjing yang mana anjing tu bagaimana pun ayat in tahmil alaihi yalhas au yalhas kalau kamu biarkan dia pun dia menjelah lidah kamu tak herau dia pun dia menjelah lidah maknanya di sini adalah banyak penafsiran pada ulama yang saya rasa sangat menarik ha, Insya insyaAllah tuan-tuan dan perempuan insyaAllah saudara-saudari semua ha, yang membaca juzuk yang ke-9 pada malam ni cuba tengok insyaAllah tafsiran daripada ayat 175 176 dan seterusnya lah seterusnya ialah beberapa ayat lagi yang yang cantik juga yang apa ni yang elok juga bagi kita untuk kita ambil pengajaran daripada ayat 179 ayat 179 Allah Subhanahuwataala disebutkan sini banyak manusia ni dan juga jin masuk neraka. Kenapa masuk neraka? Kerana Allah Taala telah berikan kepada mereka tiga perkara alat. Ha. Allah Taala beri mata, Allah Taala beri akal, Allah Taala Allah Taala memberi azan iaitu otak dan kemudian Allah Taala memberi qulub hati hati supaya mereka ni memahami jadi Allah Ta'ala berikan kepada kita hati Allah Ta'ala berikan kepada mata supaya melihat Allah Ta'ala berikan kepada kita telinga supaya kita ni dapat mendengar mendengar yang baik dan kemudian kita dapat pengajaran daripada yang baik tu tapi manusia tidak gunakan perkara itu dengan betul akhirnya Allah Ta'ala kata mereka ini adalah sama seperti kal am sekali lagi Allah Ta'ala buat perumpamaan perumpamaan yang teruk lah ya eh. kita ni sama seperti binatang ha, manusia yang macam tu sama seperti binatang Orang yang macam tu sama seperti binatang. Kenapa? Binatang pun kalau ada telinga, mereka ni guna telinga dia pada benda yang betul. Tapi manusia guna telinga pada mendengar muzik-muzik, lagu-lagu yang tak betul. Melihat mata mereka, melihat pada benda yang tak, tak soleh, tak bagus. Dan kemudian hati mereka berfikir. Hati mereka berfikir ambil pengajaran, ambil peringatan, ambil kesedaran daripada benda-benda yang bukannya untuk mendekatkan diri mereka kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi itulah beberapa pengajaran lah yang kita boleh kata uh, daripada surah ini uh, iaitu surah Al-A'raf pada hujung uh, ni. Selepas daripada tu uh, mula masuklah lah uh, bila habis surah Al-A'raf masuk mula pula dalam juzuk yang ke-9 ni kita mula masuk kepada surah Al-Anfal. Surah Al-Anfal ni, of course kan sepenuhnya lah habiskan dia adalah surah Makki, surah yang pertama turun selepas daripada peperangan Badar. Jadi hampir keseluruhan hampir keseluruhanlah eh kalau kita tak kata keseluruhan pun kebanyakan daripada isi surah uh, bad, surah Al-Anfal ni adalah menceritakan tentang peperangan Badar dan juga bagaimana apa yang berlaku semasa peperangan Badar dan begini dan begitu Allah Taala berilah komentar-komentarnya peringatan peringatannya kepada kita supaya kita ni ambil pengajaran daripada apa yang berlaku daripada peperangan Badar tersebut. Peperangan Badar ni perang yang pertama orang Islam sedikit 313 orang saja melawan orang kafir yang jumlahnya 1000 tentera mereka pun dengan alat-alat mereka yang sangat-sangat daif dua ekor kuda saja dikatakan dengan beberapa ekor unta dan kemudian orang kafir itu ada 1000 ekor unta dikatakan sangat banyak sangat ramai dan mereka ni makan dengan gemuk dengan sihat dengan apa sebagainya tetapi akhirnya bila peperangan berlaku Allah Ta'ala beri pertolongan kepada orang Islam jadi nak sebut sini aa, nak memberi pengajaran lah kepada kita dalam peperangan badai yang peperangan yang pertama sekali yang berlaku di antara orang Islam dengan orang kafir ialah Allah Subhanahu Wa Taala nak beritahu bahawa penentu kepada kemenangan dan juga kekalahan ialah bukannya pada material semata-mata. Bukan maknanya kita ni, tidak disuruh untuk bersiap sedia. Memang Allah Taala sebut nah, dalam ayat Quran ni wa'idul lahum mastata'tu min quwwah hendaklah kamu bersedia. Tetapi persediaan kita itu bukannya penentu kita ni menang ataupun kalah. Yang penting kita bersedia mengikut kemampuan kita dan kemudian kemenangan kita minta kepada Allah Subhanahu Wataala bagi kemenangan kepada kita. Allah Subhanahu wa tidak akan membiarkan orang-orang yang beriman ini begitu sahaja, tapi dia akan beri pertolongan kepada orang-orang apabila tiba masanya kadang-kadang Allah Taala nak mengajar kita ha, sebagaimana yang berlaku dalam pemang Uhud dan lain-lain lagi tetapi daripada sin surah al-anfal ni masya-Allah kan sangat bagus sangat betul kita baca dan cara kita juga ialah yang eloknya untuk kita memahami dengan lebih detail dengan lebih baik lagi surah al-anfal ni ialah dengan kita gandingkan dengan kita membaca sirah nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu sirah berkenaan dengan peperangan badar jadi aa, sebelum sebelum ataupun semasa kita dah baca pada malam ni kita dah baca kan pada kali ni kita dah baca pada Ramadan yang ke-9 ni kita dah baca uh, juzuk yang ke-9 jadi eloklah sama-sama juga kita baca aa, kita baca ataupun kita dengar aa, kalau kita lah rasa macam tak ada kesempatan nak baca kita dengar dalam kereta ke semasa pergi kerja ke sebagainya kan? iaitu sirah Nabi semasa peperangan badar. Jadi, bila kita faham peperangan badar ni berlaku macam mana dan kemudian kita baca surah al anfal ini saya ingat sangat-sangat-sangat saya rasa sangat-sangat mantap lah, sangat-sangat dapat membantu kita untuk memahami. Pertolongan Allah SWT kepada orang mukmin dalam peperangan badar ni, kita tengok juga ialah beberapa apa ni signifik perkara-perkara yang menarik ya dalam surah al-anfal ialah Allah Subhanahu Wa Taala mulakan surah al-anfal ini ialah dengan yasalunaka anil anfal mereka bertanya kamu tentang anfal Amfal inilah maksudnya amfal maksudnya harta rampasan yang diperolehi daripada peperangan. Ha jadi itu first time berlaku kan first time peperangan berlaku. Jadi mereka ni orang Islam ni bila dapat harta banyak ni mereka tak tahu macam mana nak bahagikan harta ni. Ha itu. Jadi akhirnya Allah SWT sebutkan cerita dia yasalunaka anil amfal. Mereka bertanya kamu. Jadi mereka pun bertanyalah nabi ya Rasulullah macam mana nak bagi amfal ni harta ni. Jadi Allah SWT ta tak jawab. Kita tengok sini kan Allah Taala tak jawab. Tak jawab apa ni bagaimana nak bahagikan tu. Tetapi Allah Taala jawab lambat tu kan. Allah Ta'ala jawab lambat tu iaitu pada ayat yang ke-40 maknanya daripada ayat 1 sampai 40 Allah Ta'ala tak ceritakan tapi Allah ceritakan benda lain perkara lain apa dia yang Allah Ta'ala ceritakan iaitu tengok kan kalau kita tengok ayat yang pertama pun kita tengok kan iaitu Allah Ta'ala dia berkata kulil amfal lillahi war rasul kulil amfalu lillahi war rasul katakan amfal ini adalah keputusan tentang amfal ini adalah terserah-serah kepada Allah serah kepada Rasul Ha, maknanya, bukan maknanya untuk Allah, untuk Rasul tu maknanya beri kepada Allah tak, maknanya serahkan hukuman dia, ketetapan dia pada Allah, pada Rasul kamu janganlah bergaduh, yang penting bagi kamu adalah itu yang Allah Ta'ala sebutkan dalam ayat nombor 1 tu sebab apabila selesai daripada peperangan Afal, berlaku sedikitlah ha, pertikaian lidah ke, ataupun uh, perbezaan pendapat lah di kalangan sahabat-sahabat ni kan ha, yang mereka kata, aku nak, aku nak, dan macam-macam lah ha, tapi Allah Ta'ala sehingga berlakulah ketegangan dan rasa hati di antara satu sama lain jadi Allah Taala pun sebutlah selepas daripada itu wa aslihu zata bainikum kamu lah baiki hubungan sesama kamu wa ati Allah taat pada Allah taat pada Rasul in kuntum mukminin kalau kamu beriman. Sebab tu Allah Taala sebut innamal mu'minuna allazina idza zukirallah Allah Taala sebutkan sifat-sifat orang yang beriman selepas daripada itu. Jadi itulah lebih kurang insya-Allah kan uh, insya-Allah uh, akan datang kita akan sambung lagi dalam juzuk yang ke-9 sinopsis moga-moga uh, uh, akan dapat manfaat semua dan jangan lupa insya-Allah Uh, untuk like untuk uh, share dan insyaallah juga boleh tengok pada TikTok eh. Uh, boleh tengok juga pada TikTok dan orang yang tengok di TikTok boleh tengok juga pada YouTube. YouTube saya insyaallah dan banyak lagi rakaman-rakaman uh, lain, video-video lain uh, yang berkenaan dengan Al-Quran, bukan Al-Quran dan sebagainya di dalam uh, dalam YouTube saya insyaallah channel saya. Wallahualam bissawab aku laqawli hadza wa, wa Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.